Yang ni yang mana yang boleh tuai dah ni? Yang ni. Yang ni boleh ni? Haa. Kali ni. Tarik. Nama apa cendawan? Cendawan. Cendawan ni? Cendawan tiram. Cendawan tiram. Okey, ni cendawan tiram ni. Okey. Adik bagi tarak hari-hari kita tuai. Dia kena ada macam satu catat hari. Maksud dia hari apa kutip.